Tuan-tuan dan puan-puan, saya hanya nak bercakap beberapa perkara sebagai peringatan. Dan uh, saya merasakan ada keperluan untuk saya memperingatkan tuan-tuan dan puan-puan tentang sejarah. Seorang yang tidak ingin melihat kembali kepada sejarah lampau dan tidak ingin belajar daripada sejarah lampau dan tidak ingin melihat kepada apa yang berlaku zaman dulu-dulu dia akan melakukan kesilapan dan mengulangi kesilapan yang sama. Baik. Dan kenapa sejarah ini penting lebih-lebih lagi di Johor? Kerana kalau kita lihat pada Mac 1946 ada satu pertemuan yang telah membawa 200 orang Melayu ke Kelab Sultan Sulaiman dan 200 orang Melayu ini daripada 41 persatuan daripada pelbagai latar belakang mereka telah membuat satu keputusan yang tuntas persis dan tepat mereka merasakan ada keperluan untuk orang Melayu waktu itu bersatu menggemeling tenaga masuk dalam satu pasukan untuk melawan sesuatu yang dulu dikenali sebagai Malayan Union dan kesatuan orang Melayu pada waktu itu tidak boleh tidak sejarah telah membuktikan bukan sahaja telah menggagalkan Malayan Union tetapi juga secara tidak langsung ataupun mungkin langsung menyelamatkan kuasa raja-raja Melayu dan setahun selepas itu pada 1947 tertubuhlah satu kesatuan dan parti politik yang kemudiannya menjadi satu gergasi yang besar lahirnya di tanah Johor ini tetapi tuan-tuan dan puan-puan Melayu mudah lupa dan apabila Melayu mudah lupa Melayu alpa dengan kuasa. Dan bila Melayu alpa dengan kuasa, Melayu mula melupakan asas perjuangan demi bangsa, demi agama dan demi negara. Dan apabila Melayu itu mula lupa asas perjuangan demi bangsa, demi agama, demi negara tersebut dan mula mengangkat individu-individu tertentu melebihi asas-asas perjuangan maka jatuhlah parti Melayu tersebut tersungkur pada PRU yang ke-14 2018 tersebut dan tersungkurnya bukan sahaja di Kuala Lumpur bukan sahaja di Selangor bukan sahaja di Perak tetapi tersungkur juga di tanah kelahiran AMNO itu sendiri di Johor ini tadi saya diperkenalkan antara lainnya peguam dan juga ketua penerangan Parti Pejuang dikatakan kita ini merupakan serpihan daripada Bersatu tetapi Bersatu juga merupakan serpihan daripada AMNO maksudnya apa maksudnya ada evolusi ada perpecahan dalam AMNO Tun Dr Mahathir telah mengasaskan Parti Bersatu Bergabung dengan Tan Muhyiddin Yassin, sekarang Presiden Bersatu. Bergabung dengan Datuk Seri Utama Mukris Mahathir, waktu itu timbalan Presiden Bersatu. Kemudian berlakulah langkah syaratan. Saya akan bercerita tentang langkah syaratan juga malam ini kalau diizinkan sebentar. Tetapi, balik kepada kenapa kita perlu belajar dari sejarah. Kerana kita lupa kekuatan Melayu itu. Apabila Melayu ditolak ke satu sudut dinding di mana tidak ada jalan keluar, Melayu akan bersatu. Dan apabila orang Melayu itu bersatu, maka orang Melayu boleh mencapai pelbagai kehebatan. Antaranya Malayan Union, kita tewaskan penjajah, kita tak mau Malayan Union, kita selamatkan raja-raja Melayu. Kemudian tanpa pertempuran, tanpa pertumpahan darah, tanpa persengketaan, tanpa angkat senjata, kita telah pun mendapat kemerdekaan akibat kebijaksanaan, kehebatan pemikiran pemimpin-pemimpin Melayu dan pada waktu dan ketika itu pemimpin-pemimpin yang mengetuai bangsa Cina dan India. Maka dapatlah kita kemerdekaan. Tengok dia punya time frame dia, tengok dia punya struktur masa dia. 1946 Kesatuan Melayu Kongres Kesatuan Melayu seluruh Tanah Melayu, tewaskan Malayan Union. 1947 lahirnya AMNO. 1957 kemerdekaan. Dan kenapa kita kena ingat perkara ini? Kerana tanah Melayu 1957 dokumen yang paling penting yang kita kena pegang harganya RM11 je tuan-tuan dan puan-puan di mana-mana kedai buku boleh dapat perlembagaan persekutuan dan di dalam perlembagaan persekutuan itu rakan-rakan adanya kontrak sosial apa dia kontrak sosial tersebut kontrak sosial tersebut adalah satu perikatan satu talian satu hubungan yang akrab antara orang-orang Melayu, orang-orang asal tanah ini dengan orang Cina dan India secara minoriti atau majoritinya bergabung kemudian pada tahun 1963 dengan orang asal, orang Sabah dan Sarawak dan sebagainya. Dan apakah kontrak sosialnya? Pada 31 hari bulan 8 1957 apabila kita mendapat kemerdekaan daripada penjajah British tersebut maka kita telah pun terima beberapa perkara keistimewaan-keistimewaan. Antara keistimewaan tersebut adalah orang-orang yang bukan dari tanah Melayu yang datang daripada luar pada waktu itu akan mendapat kewarganegaraan secara automatik. Dan apa timbal baliknya? Timbal baliknya mereka akan menerima bahawa agama persekutuan ini agama tanah Melayu ini ialah agama Islam. Apa lagi yang mereka terima? Mereka terima bahawa di bawah perkara 11 dalam fasal 4 jelas dinyatakan bahawa dakwah kepercayaan agama selain daripada agama Islam tidak boleh disebarkan dakwahnya, kepercayaannya ritualnya kepada orang-orang Islam. Maksudnya tuan-tuan dan puan-puan, perlembagaan negara kita ini menjamin ketertinggian Islam tersebut. Lagi apa lagi yang mereka terima? Mereka terima bahawa mereka boleh duduk di Malaysia di tanah Melayu waktu itu Melayu waktu itu kemuliaannya Malaysia 63 mereka boleh duduk di sini dengan aman mereka boleh bekerja di sini dengan aman mereka boleh cari makan di sini dengan aman mereka boleh hantar anak-anak ke sekolah dengan aman mereka boleh meneruskan kehidupan mereka dengan aman mereka boleh mengamalkan uh, ajaran mereka dengan aman mereka boleh mengamalkan kepercayaan agama mereka dengan aman mereka boleh sembahyang dengan aman dengan cara mereka syaratnya mereka mesti menerima antara lainnya ada keistimewaan-keistimewaan tertentu yang memang tidak boleh diambil dan diragut daripada orang Melayu. Dan perkara ini penting tuan-tuan dan puan-puan bukan kepada kita yang hadir saja hari ini ia mesti diterapkan kepada anak-anak kita ia mesti diturunkan kepada cucu-cucu kita Ia mesti kemudian disalurkan ke bawah lagi Supaya semua faham Kerana apa tuan-tuan dan puan-puan Kerana Melayu mudah lupa Dan oleh kerana Melayu mudah lupa itulah Kadang-kadang kita lihat segelintir orang Melayu ini Merasakan tak apalah Dia orang pun duduk di sini juga tak apalah, biarlah dia orang buka kedai makan kat sini. Dia orang pun orang kita juga. Betul. Tak apa, tak apa, tak apa. Akhirnya tak apalah, dia perdana menteri. Tak apalah, dia menteri. Tak apalah, dia parti politik. Tak apalah, itu politik. Saya nak hidup secara sendiri sebab kita ada tidak apa attitude dan tidak apa itulah yang kita kena tukar sekarang ni puan-puan dan tuan-tuan dan kita kena pegang dan kembali kepada asas perjuangan kenapa kita kena selamatkan Melayu ini dan ini saya nak hantar mesej dengan jelas saya terima pelbagai pesanan saya terima pelbagai komen saya terima pelbagai kritikan dan kutukan kadang-kadang di media sosial masa saya jumpa orang di luar Orang kata you bercakap pasal Melayu je, pasal Cina India you tak bercakap. Tidak. Kerana terbukti balik kepada sejarah, apabila Melayu itu kuat, apabila Melayu itu solid, apabila Melayu itu hebat, apabila Melayu itu bersatu, apabila Melayu itu memegang kekuatan politik di Malaysia, yang akan menerima limpahan kebaikannya adalah orang-orang bukan Melayu dan itulah seperti mana dinyatakan oleh pengerusi majlis kita nak cari kesepakatan itu sekarang ini kerana kita melihat dan ini bukan kita melihat saja kita rasa kita rasa bahawa sedikit demi sedikit kekuatan orang Melayu itu terhakis Tuan-tuan dan puan-puan mungkin akan menyatakan apa ni Tuan Rafiq yang terhakis ni. Perdana Menteri orang Melayu. Ketua Hakim Negara orang Melayu. Peguam Negara orang Melayu. Ketua Setiausaha Negara orang Melayu. KSU orang Melayu. Ketua Polis Negara orang Melayu. Ketua SPRM orang Melayu. SPRM kita simpan last sekali pelbagai agensi semua orang Melayu. Ya betul. Tetapi yang kita inginkan bukan sahaja jawatan-jawatan penting ini, kita inginkan keseluruhan rakyat Malaysia faham tentang kontrak sosial ini. Dan kita tidak boleh fahamkan seluruh rakyat Malaysia tentang kontrak sosial ini tanpa kita sendiri faham apakah itu kontrak sosial tersebut. Sebab itu saya pernah menyatakan dan saya akan menyatakan lagi sekali kesilapan kita paling besar adalah kerana kita malu jadi orang Melayu. Kita malu jadi orang Islam. Jangan malu mengaku kita ini Melayu. Jangan malu mengaku kita ni orang Islam. Kerana Melayu dan Islam itu seiring. Saya lontarkan satu je soalan. Dan jawapannya tuan-tuan dan puan-puan memang akan terpinga-pinga. Tidak ada raja kecuali ianya raja-raja Melayu. Betul tak? Sebab itu beza kita, acuan kita berbeza. Negara bangsa kita berbeza. Jangan samakan kita dengan negara-negara lain. Kita ini ada keistimewaan. Berbeza dengan negara lain seluruh dunia. Malaysia ni lain acuan dia. Jangan cuba samakan dengan negara barat. Jangan cuba samakan kita dengan negara-negara jiran lain. Mungkin sistem mereka berlainan. Pemahaman mereka berlainan, kepercayaan mereka berlainan. Kita ini unik, Malaysia ini unik sebab kita ada satu bangsa yang berdaulat yang memang berada di sini dan ada keistimewaannya. Perlembagaan Persekutuan kita cannot be found anywhere else. Tak ada tempat lain dah seperti perlembagaan persekutuan kita.